Assalamualaikum, saya Rif. Jadi hari ini saya di blok 180B Rivervale Crescent. Ini rumah ialah 2A unit, can consider it's a corner unit. Okay, rumah pindah masuk, flooring dah buat laminate, kitchen cabinet dah buat dan ready to get a buyer for this house. Jadi sekiranya anda berminat, hubungi saya di talian yang tak perlu salin, ingat aja 822-33333. 822-33333. Assalamualaikum.